Bertemu kembali di Minggu Baharu Rentasan Berita edisi 1175. Saya Zawazi Yusof, antara papan utama. Kerajaan BN BNPN Cipta Inflasi Pemimpin tidak pernah hairan dengan nilai rm ringgit. Benarkah penjana membiak penyangak? anak muda tuntut potong gaji menteri Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysia mengekalkan rekod sebagai salah sebuah negara yang berjaya mempertahankan harga terendah terutamanya produk barangan makanan dalam kalangan negara-negara ASEAN. Demikian kata pengurusi pasukan khas jihad tangani inflasi Tan Sri Anwar Musa. Menurutnya laporan Bank Dunia menunjukkan perbandingan antara semua negara ASEAN untuk makanan sihat yang cukup bagi satu keluarga dan memenuhi kriteria-kriteria diet sihat mengikut negara. Laporan berkenaan meletakkan Malaysia sebagai negara kedua yang mempunyai kadar harga terendah dalam kalangan negara-negara ASEAN. Ia turut melibatkan tarif elektrik, tarif air, harga minyak masak dan banyak lagi produk makanan. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu bersyukur dengan berbangga dengan kejayaan ini katanya di peti utusan online. Oleh kerana tiada catatan berhubung dengan sumber dan tarikh data yang dipetik oleh Anwar, Jom China tidak dapat mengesan kesahihan maklumat berkenaan. Bagaimanapun carian Jom China berhubung inflasi makanan di Trading Economics menunjukkan bahawa situasi negara ini tidaklah seperti yang disebut oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia itu. Menurut portal tersebut, inflasi makanan di Malaysia pada Jun 2022 ialah 6.1%. Ia lebih tinggi daripada inflasi makanan di beberapa negara Asia seperti Brunei 3.4%, Kambodia 5.68%, Filipina 6%, Singapura 5.4% dan Vietnam 2.87%. Justru Jom Channel tidak faham mengapa kita harus bersyukur dengan prestasi yang menduka ini. Adakah Anwar Musa mahu memberitahu bahawa kita sudah menang dalam jihad melawan inflasi ini walaupun belum berbuat apa-apa yang signifikan atau menghasilkan prestasi yang memberangsangkan ekonomi dan kos sara hidup rakyat jika itu tujuannya, maka beliau silap. Ini kerana daripada sudut inflasi makanan, kedudukan Malaysia sebenarnya jauh di bawah. Justru bagaimana Malaysia boleh dikatakan mengekalkan rekod sebagai salah sebuah negara dengan kadar harga terendah, terutamanya produk barangan makanan dalam kalangan negara-negara ASEAN Menurut pengarah komunikasi amanah Khalid Abdul Samad, inflasi yang berlaku sekarang termasuk inflasi makanan dicipta oleh kerajaan BNPN apabila ia bertindak menarik subsidi sehingga berlaku kenaikan harga barangan yang tidak terkawal. Menurut beliau, rakyat boleh menjadi saksi bahawa selepas langkah syaratan, kedua-dua kerajaan yang dibentuk sama ada di bawah teraju Tan Sri Mahyadi Mak Yassin maupun Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, matlamat mereka ialah survival. Jawatan di Sogok, Kabinet terbesar 70 Menteri, Timbalan, Duta-Duta Bertaraf Menteri tetapi masalah rakyat tidak juga selesai. Sampai sekarang mereka tak tahu apa yang perlu dibuat tangani harga barang. Dia yang tarik subsidi, dia pula yang nak bentuk jawatan kuasa jihad inflasi. Sedangkan mereka yang menghasilkan inflasi tegasnya. Mereka berkata demikian dalam program Jelajah Harapan Selangor di Kota Damansara malam kemarin. Rakyat masih ingat bagaimana pemimpin Perikatan Nasional yang merampas kuasa menerusi langkah syaratan pada hujung Februari 2020 dengan angkuhnya berkata langkah kanan dan mahu menyelamatkan negara. Alasan dangkal ini disebut oleh arkitek langkah syaratan siapa lagi kalau bukan Datuk Seri Muhammad Azmin Ali yang kini memegang jawatan sebagai Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI pada Ogos 2020. Kenyataan yang sama diulangi oleh Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang Mac 2021. Namun kenaikan harga barang dan kadar inflasi yang meningkat menjadi penyebab kepada kos sara hidup yang tinggi tidak menunjukkan bahawa rakyat negara ini sedang diselamatkan. Adakah negara sudah selamat? dan pelabur asing berbondong-bondong datang ke negara ini? Jawapannya tidak. Malah banyak syarikat yang menutup operasinya di Malaysia dan berpindah ke negara lain. Rakyat pula hilang pekerjaan atau pulang pekerjaan akibat dasar yang kurang bijak. Pada 1 Julai lalu, kerajaan BNPN memansuhkan subsidi ayam, telur dan minyak masak berbotol. Selepas berita yang memeranjatkan itu, Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan tambahan bantuan keluarga Malaysia BKM sebanyak RM100 bagi isi rumah dan RM50 bagi bujang. Tindakan itu dipersoalkan oleh pimpinan Pakatan Harapan. Ahli Parlimen Bagan Lim Guan Eng pada 23 Jun lalu bertanya, RM100 dan RM50 ini boleh tahan berapa lama nak beli minyak dulu atau ayam dulu atau telur atau simpan takut-takut bil elektrik naik selepas habis macam mana rakyat biasa mahu tanggung kos sara hidup yang tinggi gila ini Beliau berkata kerajaan sepatutnya mencari mekanisme untuk menurunkan dan mengawal harga barang. Selesaikan punca harga barang naik, bukannya tarik subsidi. Biar harga barang naik lepas itu bagi RM100 atau RM50 dan ingat mereka sudah bantu rakyat hadapi masalah kos sara hidup tinggi. Dengan penyelesaian macam ini, senang juga kerja Ismail Sabri. Umum RM100 dan sekarang sambung tidur tempelaknya. Menjawab kritikan tentang bantuan keluarga Malaysia BKM, Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata BKM merupakan bantuan tunai langsung tertinggi dalam sejarah berbanding bantuan rakyat satu Malaysia BRIM dan bantuan sara hidup BSH sebagai perbandingan kadar maksimum BKM adalah RM2600 berbanding BRIM RM1200 dan BSH RM1480 ini adalah peningkatan bantuan sebanyak 120% sejak inisiatif bantuan tunai langsung mula diperkenalkan pada 18 Julai lalu Biro Mobilisasi Amanah Bimo telah hantar kad jemputan dan duit sebanyak RM100 kepada Ismail Sabri dan menjemput beliau turun membeli bersama rakyat pada pukul 5 petang hari Jumaat 22 Julai lalu di Pasar Tani Presint 3 Pucat Jaya. Menurut pengarah BIMO yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Taman Templar Muhammad Sani Hamzan, pihaknya ingin melihat dengan RM100 berapa banyak barang yang dapat dibeli oleh Perdana Menteri. Katanya jemputan tersebut adalah untuk Perdana Menteri merasai keperitan rakyat berhadapan dengan kos sara hidup yang tinggi. Dan kita nak lihat dengan RM100 itu tadi berapa banyak barangan yang dapat dibeli oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Kita nak supaya yang amat berhormat Perdana Menteri dapat merasai keperitan kehidupan masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita Beliau mengambil contoh di zaman Pakatan Harapan mentadbir negara, harga ayam hanya RM5.90 per kilogram. Tetapi sekarang RM9.40. Harga minyak pula hanya RM18 hingga RM19 untuk 5 kilogram. Hari ini harganya mencecah RM45 mengikut Jabatan Perangkaan 93% barang yang terdapat dalam negara kita naik ujarnya. Beliau menyentuh mengenai jaminan Menteri Keuangan bahawa ekonomi sudah baik tetapi rakyat tidak mahu tahu semua itu. Itu. Menurut beliau, jika ekonomi baik, harga barang sudah diturunkan. Bagaimanapun, Naib Ketua Pemuda Amanah Nasional yang juga pengarah mobilisasi Pemuda Amanah Nasional, Abbas Azmi berkata Perdana Menteri gagal untuk hadir pada hari berkenaan. Dan berkata setelah menunggu di luar pasar tani tersebut pada hari berkenaan, Perdana Menteri tidak muncul sehingga pada jam 6 petang walaupun ramai rakyat yang sanggup datang membeli belah dalam keadaan hujan. Namun, beliau mendapati harga barang mahal dan tidak tergawal. Di mana janji Ismail Sabri soalnya takkanlah Perdana Menteri yang bertemu rakyat dengan pakaian berjenama berharga RM6,900 mahu sama-sama terkena hujan dengan rakyat sama-sama untuk berbelanja RM100 yang dikirim oleh BIMO. Itulah hakikat pahit yang terpaksa ditelan oleh rakyat. Akibat penarikan subsidi, harga barang terus meningkat naik. Entah sampai ke tinggi mana menjadikan rakyat semakin sengsara. Kesengsaraan ini, ini bukan hanya dalam kalangan rakyat B40 tetapi juga M40 yang dikatakan 50% sudah jatuh ke dalam kategori B40. Perdana Menteri dan ahli kabinetnya serta para penasihat dan pegawai-pegawainya sudah terlalu jauh daripada realiti derita kehidupan yang dihadapi rakyat jelas.

Sebuah badan bukan kerajaan NGO Persatuan Harapan India Malaysia PHIM menggesa siasatan dilakukan ke atas seorang anggota kabinet serta beberapa pimpinan MIC kerana disyaki menjadi dalang berkaitan tuntutan palsu dan penyelewengan dana penjana kerjaya yang melibatkan nilai keseluruhan kira-kira 100 juta ringgit. Pengerusinya Manimaran Manikam berkata pihaknya telah membuat laporan berserta dengan dokumen yang dakwanya sebagai bukti berhubung kes tersebut di ibu pejabat Jabat Suranjaya Penjagaan Rasa Malaysia SPRM di Putrajaya. Menurut beliau SPRM hanya menyiasat dan menahan individu yang berkaitan dengan syarikat yang didakwa menyelewengkan dana berkenaan. Bagaimanapun beliau mendakwa beberapa individu termasuk pemimpin parti politik daripada parti tertentu masih tidak disentuh. Kami nak mereka semua termasuk seorang menteri disiasat katanya. Beberapa nama pemimpin MIC telah disebut oleh Mani Maran yang mendakwa salah seorang daripada pemimpin yang terlibat ialah ketua wanita MIC. Manmaran berkata pihaknya telah menyerahkan nama-nama yang dimaksudkan kepada pihak SPRM. Katanya bukti yang diserahkan adalah berdasarkan aduan individu yang ditipu melalui program penjana kerjaya. Pada mula pada 13 Julai lalu, SPRM dan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso melancarkan OPS Haya bagi menyiasat isu tuntutan palsu dan penyelilingan dana insentif program penjana kerjaya di beberapa negeri di seluruh negara. Program penjana kerja merupakan antara inisiatif kerajaan bagi membantu majikan dan pekerja semasa mendepani cabaran COVID-19 yang bermula awal tahun 2020. Program ini dilaksanakan oleh Perkeso bagi tujuan merangsang ekonomi negara melalui pewujudan pekerjaan baharu, mengekalkan pekerjaan dan meningkatkan kemahiran pekerja. Kata SPRM dalam kenyataannya, dalam hubungan ini SPRM dengan kerjasama Perkeso telah membangunkan maklumat menerusi pemantauan dan risikan terhadap penerima dana dan mendapati ada majikan-majikan yang mengemukakan tuntutan palsu dan menyeleweng dana ini. SPRM memandang serius isu berkenaan kerana ia berkepentingan awam sekaligus memberi jaminan akan menyiasat secara menyeluruh bagi memastikan pihak-pihak yang terlibat dikenakan tindakan tegas melandaskan undang-undang yang berkuat kuasa tegasnya Menurut laporan media setakat 20 Julai lalu, seramai 45 individu telah ditahan bagi membantu siasatan SPRM. Sebanyak 24 kertas siasatan telah dibuka oleh SPRM berhubung tuntutan palsu insentif penjana kerjaya ini yang membabitkan penipuan sebanyak 100 juta ringgit. Mereka disiasat di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Jika dilihat daripada portfolio di website penjana kerjaya, skim ini dibina untuk semua rakyat Malaysia tanpa penekanan kepada kaum tertentu. Namun menjadi keanihan melampau apabila penyelilingan program penjana kerjaya ini dilihat membabitkan kaum tertentu sahaja. Justru selain dakwaan penyelilingan dana penjana kerjaya, Chom Channel muskil sama ada wujud isu kronisma dalam pengagihan dana tersebut kepada kaum tertentu sahaja atau ahli parti politik tertentu yang Datuk Seri M. Salvana merupakan timbalan presidennya. Perbuatan ini jika berlaku adalah amalan yang amat tidak sihat dalam sebuah negara demokrasi berbilang kaum seperti Malaysia. Program dengan identiti satu kaum harus dihentikan serta merta. Lebih 250 anak muda kebanyakannya mahasiswa berhimpun di depan bangunan Sogo Kuala Lumpur untuk membantah kenaikan harga barangan pada 23 Julai lalu. Sekumpulan mahasiswa itu tetap hadir untuk menyuarakan ketidakpuasan hati mereka terhadap kos sara hidup yang tinggi sekarang ini. Walaupun beberapa persatuan mahasiswa institusi pengajian tinggi menyeru sebaliknya, bantahan yang mereka namakan himpun turun itu menyatakan 5 tuntutan yang wajar dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Mereka menuntut supaya kerajaan yang dinamakan keluarga Malaysia ini mengambil lima tindakan segera iaitu pertama, pemotongan gaji menteri dan timbalan menteri. Kedua, mengekalkan subsidi sedia ada serta tidak mengurangkan sebarang bentuk subsidi yang lain. Ketiga, bantuan yang bermaruah dapat diberikan kepada semua lapisan masyarakat. Keempat, kawal harga barangan dan yang kelima, selesaikan masalah jaminan makanan. Cuba kita renungkan kembali apa yang tidak ditohmah oleh gerombolan pemerintah hari ini ketika mereka berada sebagai pembangkang. Ada jawatan kuasa PAS Pusat Dr. Rizwan Muhammad Nur menerusi tulisannya yang bertajuk kecilkan saiz kabinet dan kurangkan gaji menteri pada September 2019 berkata tahap sosial ekonomi semakin memburuk di bawah kerajaan Pakatan Harapan. Seperti gerah data menerpa. Sekalanya kelihatan hodoh seolah hilang keberkatan. Antara isu yang melingkari rakyat ialah pengangguran kalangan anak muda, harga barang yang tidak terkawal, skim pencen yang akan dihentikan. Untuk perbandingan inflasi di Malaysia pada tahun 2019 ialah 0.66%. Hari ini Bank Negara Malaysia mengunjurkan pada tahun 2022 inflasi utama ialah purata antara 2 perpuluhan dan 3.2%. Menurut Jabatan Statistik DOSM, kadar pengangguran pada September 2019 ialah 3.3% semenjak Mei 2019. Bilangan penganggur adalah selama 521.4 ribu orang. Kini, menurut DOSM, jumlah penganggur di Malaysia ialah 637.7 ribu orang pada Mei lalu menjadikan kadar pengangguran berada pada tahap 3.9%. Adakah ini bermakna kerajaan sekarang sudah hilang keberkatan? Ketua Polis Daerah Dangwangi, Assistant Commissioner Nor Delhan Yahya. Dia patik media sebagai berkata perhimpunan yang berlangsung selama satu jam itu tidak mematuhi peruntukan undang-undang. Justru selama 30 individu dipanggil polis untuk dirakam keterangan pada hari Isnin dan juga esok Selasa. Demikian risiko yang ditanggung oleh mereka yang menyuarakan keluhan rasa kecewa kerana harga barang terus meningkat hari demi hari. Anak muda hanya memulangkan paku buah keras kepada pemimpin yang dahulu begitu lancang mulutnya dengan tangan mereka mencerca kerajaan Pakatan Harapan. Jom China mengulangi pendedahan data-data ini kerana itulah hakikat yang berlaku dahulu dan juga sekarang yang kalau boleh disembunyikan, mahu disembunyikan mereka. Kalau boleh dipadam, mahu dipadamkan segera. Namun, maklumat yang berada dalam catatan malaikat rakib dan atid tidak mungkin dapat dihapuskan. Seperti dalam firman Allah dalam surah Qaf ayat 18, terjemahannya berbunyi. Tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkannya atau perbuatan yang dilakukannya. Malaikat ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa bersedia menerima dan menulisnya. Justru Jom Channel ingin bertanya kepada pemimpin khususnya dari parti yang kononnya memperjuangkan Islam. Adakah tindakan anak muda membantah harga barangan yang mencanak naik dan tidak selari dengan pendapatan rakyat itu satu jenayah di mata kalian. Jawablah dengan jujur sebagaimana seorang Muslim yang kamil. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawazi Yusof, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.